Inna lillahi wa inna ila raji'un. Isteri kepada Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Undang-Undang dan Parlimen, Datuk Seri Wan Junaidi Tuanku Jaafar, iaitu Datin Seri Fiona Nurjan Nasim Abdullah, meninggal dunia pada Jumaat. Allahyarham mengembuskan nafas terakhir pada pukul 6.12 petang, demikian menurut anak perempuannya, Syarifah Nong Jasimah. Allahyarham yang berusia 70 tahun meninggal dunia di pusat perubatan Borneo. Difahamkan, solat jenazah akan diadakan pada pukul 9 pagi Sabtu, 28 Mei. Jenazah akan dikebumikan di tanah perkuburan Islam Samariang pada pukul 10 pagi. Marilah kita sama-sama doakan supaya roh Allahyarham ditempatkan di kalangan orang-orang yang beriman. Al-Fatihah.